Tamil Nadu le beri orang ingat Basha bola Rajinikanth ini etom serdaya mana jatuh itu bilan air. Bilan air. Adine umur Vijayakanth ini honest raja. Raj. Adine bilan air. Bilan air. I Rajinikanth ini orang pola itu dengan anda air. Rajinikanth ini orang kuda ini ke, saya balai air boleh mari kundur vektian. Ideologically also. Adine jatuh itu life. Apo, nyanggalu ur 10 dewas tholam Bombay le, I Basha le shooting na ita jamala adat rumilan. I holiday ni le adat rumana. Rajini sir, apabila janggal, semua itu semua evening ni le, ahar itu ni kudu. Apabila urusan orang kahwin ni le perih, adat itu ni personal life, end personal life. Anggana urusan orang kahwin ni le, jaya itu. Aisyah. Apabila ini ke ahar urusan 10 dosa mondar, Rajini sir ahar ananda le manselai. Down to earth ana. Down to earth ana. Berada down to earth ana. Very nice person. Nampul urusan ubudaya senggal, nampuk kita na, urusan pendidikan ni le, kerana nampul humble aja kita. Nampul ahar mutton perayaan berada. Anggana ni le, urusan kores kahwin ni le endat. Bodi perut, pun family nak orang. Ecum, nengal cerita ni kaya ni, adzim nengal tak kurumba mana ecum. Adanya selesa matra mana, Hindu. Enno ke, nampu ubudesis dana, uru mahaan ayah uru vektian. Rajini orang apa pinna citer nengal apa ni cerita? Ile pinna apa ni cerita?